ពន្តែអ៊ីនសាអល់ឡោះបើអ្នកសូត្រកូរអានដើម្បីចាត់ឲ្យទូលាយ Pontai insya Allah, bahan asal Quran, dah baca lah tulis, dan mencok ijat, hai baca nu, insya Allah, kerai penyak masuk Quran, insya Allah, nak mencuri Islam dah kena lain. Mulai ni hai dalam Yusuf Islam, bahan jenis kong sepih tak, wajir dan Allah, dah kena masuk Quran, menuk yang tujuh nak Muslim. Kau masuk Quran, hai kerama kau kebancut Islam, bahasa nak bancut nak Muslim, menuk nak masuk Quran nu, Perhan yang macam cuaca Islam nanti. Dari Quran, jika menurut Allah mampat, ia ke semerak mempelur menurut dan oh. Hai menpihak rambut ni aku akan cina dalam Allah pang dai. Basan bukit masuk Quran bawa perai. Jika pisah dan ngisrol jurnuh. Hai basan pokal min semenuh nu, kekim semakum jenik. Aisu tam email petor baksyam keban, reka tam semakum keban dai. Sekam tak pun sering tutup macam lain ni. Cah, aku ceran.